Pakar undang-undang Philip Koh mempersoalkan cadangan pindaan perlembagaan untuk membolehkan rang undang-undang anti-lompat parti dibentangkan. Beliau yang juga Profesor Adjung di Universiti Malaya berkata, cadangan pindaan perlembagaan persekutuan itu nampaknya memberi kelulusan kepada undang-undang persekutuan untuk menolak keputusan Mahkamah Persekutuan. Beliau berkata kebimbangan utamanya ialah jika pindaan sedemikian boleh dibuat berdasarkan sifat dan skop undang-undang persekutuan yang dicadangkan. Ahli Parlimen Subang Wong Chen dilaporkan berkata, rang undang-undang pindaan perlembagaan terlalu luas dan ia perlu diperketatkan dan dikecilkan kepada konteks anti-lompat parti sahaja. Perkara 10 Perlembagaan Persekutuan menjamin semua rakyat mempunyai kebebasan untuk berpersatuan. Bagaimanapun, ia juga memberi kuasa kepada Parlimen untuk menyekat hak itu atas alasan keselamatan negara. Cadangan pindaan perkara 10 mengandungi klausa baru yang memperuntukkan kuasa kepada undang-undang persekutuan digubal untuk menyekat keahlian ahli Parlimen dan ahli Dewan Undangan Negeri dalam parti politik.